any place. Nampak? Jangan kita berasa tidak berdosa, tak bersalah. Eh? Bila dengar orang ngajar, Tok Guru salah. Dia yang tu. Leni ramah, siapa martabak lebih pada ulama. Dia boleh bincang kedai kopi, mempertikaikan ulama-ulama. Dia dah ulama. Nampak? Dia orang jahil, dia boleh pertikai Tok Guru dah. Dia jahil, kalau dia ulama juga, boleh tahan kira. Ini standard orang leni. Yang keempat, watafakhurum bainakum, iaitu berbangga-bangga kita. Nak dengan masing-masing cari lebih. Nak kalau buat kenduri lawan, hak mana power kenduri dia? Nak kalau harta apa benda ni? Pangkat, kemegahan dan sebagainya. Oh, anak aku 3 orang, gaji besar, anak mu tak gagal, dah cetang itu. Rasa bangga. Dunia ni tidak salah. Nah, ambil dunia. Nak buat rumah besar, buat rumah besar. Tak ada masalah. Pasal apa? Keperluan. Bukan kerana nak rasa lebih daripada orang lain. Nah, kita pelik. Nah, kita diperdayakan oleh perkara-perkara ni. Padahal perkara-perkara ni membantu kita bermain. Bantu kita menghilangkan kepenatan dan kejemuan. Patutnya. Nah, hiburan. Nah, supaya kita tidak terasa terkongkong dengan ibadah. Perhiasan mencantikkan kita. Kita sampai lebih-lebih. Jari kita ni kosong ni. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, kita pun sunat orang lelaki-lelaki pakai sebentuk cicing. Bubus sini. Ini dipanggil zina perhiasan. Jadi nampak manis tak jari kalau ada cicing? Manis tak? Ha, tu panggil perhiasan. Tapi jangan banyak sangat sampai habis jari. Hak tu bukan perhiasan, 3 supu. Siapa benar jari ni? Hukumnya haram. Orang awam ni jangan pakai lebih pada 3 butuk cincin. Pada 2 belah tangan. Jari yang boleh pakai ni tau, ni saja. Nabi larang ni, jari hantu dan jari tengah. Ha. Jari ibu, Nabi tak payah larang. Pasal orang bodoh je pakai jari ibu. Hak orang tak buat, tak payah larang. Faham? Sebab tu Nabi tak larang makan dengan kaki. Nabi larang makan tangan kiri. Kerana ada orang buat, tapi ada orang makan ke kaki. Ada? Ada. Sebab tu jari ibu tak payah larang. Tetap tidak dibenarkan. Kerana memang tak ada orang buat. Nak pakai cincin 3 betul, jangan lebih. Itu dipanggil zina. Ni, 2 jari ni, kliking dan mani, kiri kanan. Semua sunat pakai cincin. Faham? Bukan kita-kita ahli. Ni siapa pernah jari sini-sini? Mata besar-besar tu ni. Mata. Kalau silap luku kepala anak. Nampak? Hospital swasta terus masuk. Ha, ni. Nak berbangga-bangga-bangga benda. Nak berlawang. Kadang-kadang berlawang. Ha, dia ni kahwin anak 12 ribu. Oh. Power dia. Pasal rumah-rumah sebelah semua ni. Kakak ni 10 ke. Anak dia 12 ribu. Hak ujung tu pula kat gis nikah anak dia 15 ribu. Nah. Last-last kali anak dara dah depan kat pintu depan kat tali air 25 ribu. Senyap habis kat kampung tu. Nah. Ani kata watafakhurum bainakum, berbangga-bangga, berlawan-lawan hebat di antara kamu ni dunia yang memperbodohkan diri kita. Nabi kata yang paling berkat, yang paling murah belanjanya itu agama. Tapi kita tak percaya hadis Nabi. Faham? Kita belajar ni untuk buang masa je. Bukan kita nak amal. Lepas tu Nabi kata paling berkat, paling murah. Ah, persyaitankan hadis Nabi pakai hak orang ramai, hak masyarakat. Mana? 10 ribu, 15 ribu, 20 ribu. Bukan tak boleh orang puan mas kahwin 20 ribu, 15 ribu. Tapi kalau 15 ribu ni, nak hafal Quran 30 juzuk. Faham? Hafal Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Matang apa benda ni, minhat duduk dalam dada. Nak boleh menjahit pakaian-pakaian tradisional dan moden. Kuih tradisional, kuih moden semua boleh berlaku. Sushi tak sushi boleh buat berlaku. Nampak? Boleh tikang leher, boleh jahit sulang, boleh buat tudung inner outer, semua pandai. Boleh jahit, boleh kait, boleh apa, boleh berobat orang. Ah, ha, 15 ribu, 20 ribu. Ha, baru betul. Ke mana? Ha, ni 15 ribu baca teh ciro tolabi.
Ini masalah. Pasal apa 15,000 makcik? Ini college diploma. Diploma 15,000. Basuh kecing tak cuci. Nah. Dah kakak, kakak, kakak 20. Kakak degree. 20,000. Nampak? Ha. Dah anu, oh mas pula master. Bang, 25,000. Dah ni guna buruh sangat ni 3,000. Ni badminton master. Ha. Ha, ini masalah. Watafakhurum bainakum, berbangga-bangga di antara kamu. Tapi bodohlah tak benda. Faham? Betul mau degree, betul mau master, tapi sama tak? Dengan muslimah sejati. Tak. Baca Quran tak pandai, baca hadis tak pandai. Patut RM15. Why pay more?